Okey, dapat sambaran padu. Apakah ini? Nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Okey, kembali lagi saya Menyerah. Untuk sesi Ramadhan kali ini saya akan cuba mencari sisi Talang, dan kalau bernasib baik kita akan bertemu dengan Tenggiri ya. Hari ini saya ada buat siap Tenggiri kerana pada trip sebelum ni Talang habis digunting gunting kalau balong dengan jig saya 6 biji habis disapu. Antara rasanya Tenggiri ya, sebab kalau alu-alu rasa ikan akan putus habis. Ini badan bercalor-calor. Mungkin saya tak besar lah 2-3 kilo. Tapi apa pun kita cuba, insyaAllah. Kalau rezeki, Alhamdulillah. Kalau tak rezeki, Masya Allah. Okey, jom kita gerak. Okey tuan-tuan, kita dah sampai port yang biasalah, Talang sebelum apa-apa kita bacakan doa. Semoga hari ini dimurahkan rezeki, selamat pergi dan balik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Ya Allah ya Tuhanku, selamatkanlah aku pergi dan balik serta dimurahkan rezeki dalam keredaanmu ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Okey, kita akan tengok ni seronok nampak ikan kita tengok dulu ikan apa dia sini. Itu kita keluarkan dulu, set dulu yang patut-patut, tak ada kelang kabut. Okay, dah keluar, kita mulai mancing tenang. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illa anta subhanaka. Okey saya biasalah pakai jig stilito 20 gram. Ni handmade lah buatan saya sendiri. InsyaAllah semoga dimurahkan rezeki pagi ni. Seorang nampak ikan Kita tak tahu ikan apa. Arus belum laju belum ada arus lagi. Kat sana ada sini kan polo pagi ni. Sekolah banyak tu. Ikan polo banyak.
belakang dia dah start menari tu. Lagi nampak ni terlibat ikan. Arus tak ada, jadi ikan pun dah malas sikit. Kita polo dulu tengok apa ada kat bawah ni. Nak cari sikit umpan kosong. Tu dah. Okey dah. Apa ini? Oh, cantik selau umpan. Okay. Okay. Nanti kita kutuk dulu lah. Selau lah. Ikan juga. Okay, miau. Ini suka ikan. Benda ngasur ni geng. Kenapa pula tu? Tu macam caru. Dapat juga ikan guna puluh. Sikit tu. Macam puluh. Macam jarum. Oi. Alah, apa benda orang gigit tu? Apa bondong lah kau gigit aku punya tu. Aduh. Jam ah. Geng, kita standby set. Orang ni set Tenggiri. Ada Tenggiri ke mana tahu. Rezeki hari ni kan. Apa ni lah setup dia. Akan dicangkuk ke atas. Dia dia pusat Tenggiri, dia ada bebas berenang di belakang.
Okey, dapat sambaran padu. Apakah ini? Tenggiri. Gunting jig saya tadi. Tengok dia, tengok popper dia. Tu dia, tenggiri geng. Tu tenggiri. Tenggiri ya. Dia dah masuk. Dia ada. Oh boy, dia ada penat. Ada sendiri bawah ni. Hancur tak ada. Macam mana kita nak buat ni? Kita tangan ni. Tengok, boleh tak pakai tangan? Hei. Hei, tak dapat juga. Dah boh. Pernah. Alhamdulillah. Masih juga dapat tenggiri. Tenggiri geng. Dia lah puncanya. Habis di putih malam. Okey, alhamdulillah dapat tenggiri. Kita cangkuk yang kali kedua. Diri geng.
ikan banyak, tapi tak tahu ikan apa. Diri ke apa ke tak tahu. Macam Tenggiri ya. Tenggiri kah? Talang. Tenggiri geng. Wis. Tenggiri geng. Sayang putih. Efek dengan tinggi putih pula.
Oi, makan curi dia ni. Akai ya. Guys. Talang. Nak lompat tu. Ya, dapat juga talang. Kenal ibu jiwa. Ya Allah, susahnya. Talang dah masuk.
Oi, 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 oi. Ya Allah, tak tenang langsung dia ni. Ha. Oi. Gelap betul dia. Sedap cincin ni. Pelit. Obat. Ya, jangan bobot. Sama kena perut. Monster.
Caru. Sayang. Oi. Caru rupanya. Ya. Pulang tengah hati. Iya, alhamdulillah. Ya. Ngamuk talangnya. Sabar. Ya Allah. Cuman ngambil nih. Ini pula tangan.
Oi, ikan oi, sabar sikit. Betul-betul dengan dia ni. Rumai ikan baru nak datang. Oi, koda kenapa? Dah ni betul. Oh. Sana ke sini kau ya. Aduh. Ya. Ya Allah ya Tuhan. Susahnya. Ya Allah ya Tuhan ya Allah. Itulah dia ni karang. Diri.
Kalunya lah kamu ni. Melawan kenapa? Ya Allah. Liar betul saya ni. Saya tak liar pun. Ya Allah. Ya Allah, susahnya. Ya Allah. Oh, benar.
Allah ya Tuhan. Ngelejat kau ni. Sổ này. Đây, cá sổ này. Talang, talang. Wow. Ada pula. Aduh, sini. Mari kamu masuk, geng. Gantung lah awak ni. Wih, kuat melawan dia ni. Pada juga kau ni. Betul. Talang dah masuk, geng. Talang dah masuk. Ada game. Bacat pun. Ada talang, ada tenggiri.
Ya, tu dia lompat. Yepa. Allah, kata ini dah sikit. Ini. Hai. Dia pula pancing belakang tu. Ya, mari. Aduh. Tengok. Ya. Nampak masuk ikan ni. Allah. Putus. Okey tuan-tuan, nampaknya trip Ramadhan pun dah berakhir untuk kali ni. Tapi kita akan jumpa lagi pada last minggu ni lah ya, insyaAllah. Saya akan berkemping di Teluk Limau Pulau Pangkor dengan sahabat saya. Kalau ikutkan ayo time tu dah mati, kita cuba cari ikan lain lah, sotong ke apa ke. Apa pun alhamdulillah rezeki hari ni dimurahkan dengan seekor tenggiri ya, berskala dalam 6 kilo jugalah. Okey, kita tengoklah hasil-hasil dia ya tuan-tuan. Ni dah Tenggiri pulang tengah hari. Ni inilah tenggiri yang saya masukkan. Tu dah. Ni dah tenggiri dia. Saiz juga. Nampaklah tangan saya dengan ni angkaran 5 ke 6 kilo jugalah. Ini saya pakai teknik selah drift, sebab dia dah putus gig saya semalam bersama. Hari ni kita dapatlah jawapan seekor tenggiri. Lepas tu tadi saya kena juga jig tenggiri saya tu juga, tapi sayangnya putus bila dia dah giling kepala tu memang putus lah. Apa pun alhamdulillah untuk trip hari ni. Okey, insyaAllah jumpa lagi saya Manharuh di lain masa, di lain hari. Assalamualaikum. Ciao, bye.